Oh, that one is how to simplify. Okay, yang tu kita include kat simplify lah. Okay, sekarang kita tengok macam mana kita nak tukar kepada single cert. Okay, single express as a single cert ataupun maybe ada another terms yang dia boleh bagi, simplify jugalah. Okay, dia tak, lebih kurang sama je. Single cert, single cert ataupun tukar kepada simplify. Tapi tak boleh tunjuk dulu yang ni. Alah, dua orang nak masuk lagi. Contoh yang pertama, let's say kita ada cert 18 tambah cert 72. Okay. So this question, maybe dia boleh bagi. Dia kata you kena tukar kepada single cert ataupun simplify. Where should we combine? Boleh tak kita combine supaya tak nampak banyak? Boleh lah, kita nak padam lah, kita nak combine je supaya kita tak nampak banyak. Sebenarnya bila benda kita nampak banyak ni, nanti kita rasa macam serabut banyaknya nak kena ingat. Kita nak padam ni. Kita nak padam satu arrow ni, kita nak terus stash as a simplify. Sebab kadang-kadang soalan dia, dia boleh bagi simplify. Okay. So hard ni bukan tiga lah. Maksud, kita anggap dua je. Bila kita rasa macam tak banyak, kita tak adalah rasa macam serabut sangat. Banyaknya benda nak kena study kan, nak ulang balik. Okay. So we have. Okay, ni guna conjugate. This one convert to the single set ataupun dia boleh anggap sebagai simplify. Okay. So contoh yang pertama. Teacher open sebenarnya kelas malam ni untuk kelas lain pun. Okay. So sekarang, okay, dalam kepala you, receipt balik. Receipt on mind. Cert ada dua benda je yang kita kena tahu. First, how to convert to the single cert ataupun simplify. The second one, how to rationalize the denominator, which is that kita akan guna conjugates. Okay. So ini contoh pertama bagi yang baru masuk. Teacher baru saja nak terangkan pasal cert. So, malam ni insyaAllah kita akan cuba terang dari basic ya, daripada awal. Macam mana you nak apply konsep cert, teacher ada terang sebut tadi, teacher rasa adalah tidak mustahil soalan cert ni akan keluar SPM sebab ni something new yang baru dimasukkan dalam syllabus. Okay, soalan yang dah baru masuk tu saya rasa paling tidak pun satu soalan akan ditanyalah. Okay. Just kita prepare je lah, okay. So first one, okay, you tengok eh. Memang you kena tahu law lah eh. Bila you nak simplify, you kena tahu law. Apa law yang ada dekat dalam cert ni? Ingat lagi tak apa law yang ada dalam cert? Kalau tambah apa yang kita boleh buat? Bolehkah kita tambah dua cert ni? Cert 18 tambah cert 72. Bolehkah? Hah? Bolehkah? Tak boleh kan? Mana boleh? Okay. So apa yang kita kena buat adalah kita kena cuba cari tukar. Okay. Bukan cari. Tapi kita tukar jadikan dia macam like term. Konsep like term. Okay. So cara you nak tukar jadikan dia like term bermaksud you tukar set 18 you change, nanti you tukar supaya jadi ada satu set yang sama dengan set 27 ni. 27 ni pun kita kena tukar. Jadi satu set yang sama, konsep dia macam like term. But before that, you kena ingat perfect square number. Okay. Apa dia perfect square number? Contoh, bagi cikgu contoh perfect square number. Hai. Okay. We start with 1 lah. Tapi 1 memang kita tak guna kot. Kita kena 2 kuasa 2 apa dia? 4 kan? 4 tu contoh perfect square number. So kena ingat all the perfect square number untuk mudahkan you. We have 4 and then we have 3 square equal to 9. 4 square equal to 16 dan seterusnya lah. Kau boleh senaraikan. You senaraikan. Kita ada 4, 9, 16, 25, 36,
berapa lagi? 49 macam gitulah eh, kan? Ingatlah, ingat tulis semua perfect square number sebab inilah konsep yang kita guna pakai untuk kita convert set kita kepada single set atau kita nak simplify. Okay, kenapa teacher cakap macam tu? Ini akan bagi you idea supaya you tidak terfikir-fikir yang lebih jauh macam duk try and error, try and error tekan calculator. So apa you boleh buat? Set 18, you tengok 18 dia darab dengan apa-apa nombor perfect square tak? Yes, ada. Ada apa dia? 2, 2 darab 9. Yes. Okay. So this one you dah nampak dah 9. Ah, you mesti dah ada idea lah 9 ni you perfect square dia akan jadi apa? E? 3 betul tak? Sebab bila nampak perfect square number ni you tahu dah lah. So kalau 9 ataupun square root 9 so dah tahu dah akan dapat 3. Itulah dalam kepala kita mesti dah ada idea macam tu. Okay sebab tu cerita you listkan semua perfect square number ni. Okay and then plus kalau kat sini you dah nampak dah you akan dapat set 2. This side pun ada side this, yang ni pun satu lagi set ni mesti cuba dapatkan 2 jugalah. 2 darab apa dapat 72? 36. 36 kan? Yes. Ha, nampak? Teacher darabkan apa? Perfect square number juga. Okay? Betul tak? 36. Okay. So di sini bila you buat, okay you tahu you boleh split kan dia? Ada nak masuk eh? Teacher nak apa dia? Kenapa teacher-teacher tu? Kenapa? Kenapa? Kenapa you panggil teacher-teacher you tak dengar eh? Tak. Kenapa? Tak. Kenapa ada apa? Nak tanya ke apa? Tak. Habis kau saja tanya teacher macam itu tadi. Kenapa? Tak. Ayah. Oh. Okay. This one kita boleh split by 2. Yang ni kita boleh pecahkan kepada 2 set. 36. Okay. So now kita dah tahu dah this one kita akan dapat 3. So kita akan dapat 3 set 2 tambah 36. So we have 6 set 2. Okay, you nampak tak konsep like term kat sini yang teacher sebut tadi? Kita relate lah kan, memang benda tu tak. It's not directly tapi konsep like term tu kita kena faham. Macam algebra hanya like term saja yang you boleh tambah dan tolak. Jadi dia ada kesamaan persamaan konsep hampir sama similarity dia bila you nak simplify your set untuk operasi tambah dan tolak. Okay, mesti cari like term. So this one kita anggap macam like term lah. We have set 2, set 2 kan. Then you boleh selesai macam biasa. And you akan dapat lah 9 set 2. Okay. Okay, sekejap nak buka pintu. Ada orang ketuk pintu tu. Rasa macam ada orang ketuk pintu kan tak ada? Oh tak ada. Ingatkan ada orang nak masuk. Okay, tak ada dah. Okay, beres. Okay, sekarang ni teacher nak tanya, you nampak tak konsep apa yang teacher nak tunjuk? Macam mana you nak tukar kepada simplify, okay? Simplify ataupun nanti kita tengok kalau kita nak convert kepada single set. Sama je. Teacher? Ya? Yeah? Kenapa dah tadi jadi 3 set 2 tu? Sebab punca kuasa 2 bagi 9 ni 3. Oh, dia kena simplify yang mana boleh simplify lah. Yes, kita kena selesaikan. Ni kita boleh terus selesaikan. Bukan ni dia bukan simplify dan ni memang terus selesaikan. Set 2 dapat 9 kan? Square root punca kuasa 2 bagi 9, 3. Punca kuasa 2 bagi 36, 6. Sebab itulah cik kata, you senaraikan ni. Supaya you ingat, nombor-nombor yang kalau dia soalan nak kata simplify, mesti nombor tu dia mesti darab dengan nombor-nombor perfect square ni. Sama ada 4, 9, 16, 25, 36, 49. Itu clue dia. Clue, hint untuk you simplify untuk soalan set. Nampak? Boleh ke? Boleh. Okay, ada soalan lain? Nak tanya-tanya? Teacher.
Ya. Lepas dah buat yang macam tu, lepas tu kita terus darab je lah yang set 2 darab set 9 tambah set 2 darab set 36 tu. Terus darab lepas tu dapat jawapan macam ni, lepas tu tambah. Yes. Sebab kat sini konsep dia dah macam dia dah sama. Set yang ada yang set sama ni baru kita boleh tambah. Nanti cik kata you boleh pinjam yang you belajar konsep like term. Okay, ingat like term sahaja yang kita boleh tambah dan tolak dalam algebraic expressions. Okay, soalan lain? Sambil-sambil teacher buka pintu, ada orang nak masuk ni. Ha. Kelas lain pun boleh tanya saja, open lah. Memang teacher open malam ni untuk to make sure that you, lepas ni you, apa yang teacher terang kat you malam ni, apa yang teacher explain balik kat you daripada basic ni membantu untuk you jawab apa-apa soalan set yang jumpa lah, hopefully insyaAllah. Ya? So tak faham, tolong tanya. Jangan duk malu-malu lah. Jangan sia-siakan you join my class malam ni. Kan? Ada siapa lagi nak tanya? So what's the idea untuk simplify tadi? Kita cuba pastikan that number tu kita boleh darab dengan perfect square number. Betul tak? So and then kita boleh apply konsep like term. Because like term saja kita boleh tambah dan tolak. Untuk tambah dan tolak lah. Teacher. Ya. Yeah. Boleh tak tunjuk satu lagi contoh? Memang nak tunjuk pun nanti sekejap. Okay. So terang ni dulu. Okay, satu lagi contoh yang teacher nak bagi. Cuba panjang sikit lah. Ini contoh yang pertama. Contoh kedua. Memang cik akan bagi 3-4 contoh jugalah nah. 3-4 contoh. Saya tulis kat sini. Contoh kedua. Okay, let's say we have 2 set 32 minus set 8 plus set 288. Okay, di sana teacher nak bagi you masa sikit untuk you cuba cari darab nak darab dengan berapa. Boleh tak? Cik bagi masa sekejap untuk you fikir. Tak maulah cik tunjuk saja. Ni nanti you beritahu teacher you nak darab dengan apa. 32 nak speed as a what? Berapa darab berapa? 8 berapa darab berapa? 288 berapa darab berapa? Pensel, punya pensel. So, ya. Yeah. 8 tu pun kena 2 darab 4 macam tu ke? Ya, yeah, betul. Siapa yang baru masuk, teacher malam ni ajar terang balik bahasa set. Baru je satu contoh, jangan risau. Okay, so ini set. Only two concept sahaja. Dalam set ada dua sahaja concept yang you kena tahu, how to convert to the single set or how to simplify. And next nanti kita akan tengok macam mana nak rationalize the denominator, which is that kita akan guna conjugate. So teacher baru saja tunjuk first example. So the idea to simplify set untuk tambah dan tolak ni adalah kita cuba guna all the perfect square number. Perfect square number kalau masih ingat is something like 4, 9, 16, 25, 36, 49 and so on lah. All the perfect square number.
So we try to multiply this perfect square number dengan satu nombor, which is that you akan dapat set yang sama. Okay, konsep set yang sama ni something like macam like term, which is that you belajar dah sebelum ni dalam algebraic expressions masa form 1 dulu kalau masih ingat lah. Ya? Sebab hanya like term saja yang kita boleh tambah dan tolak. Awal-awal masuk dengar dapat 5 kali teacher sebut, tak apa, baguslah sebut dengar banyak kali supaya ingat melekat kat kepala tu. So now teacher bagi soalan example 2, second questions. So you have to simplify set 32 minus set 8 plus set 288. Done? Dah siap? Done. Okay. So kita tengok apa yang you dapat. 32 you split jadi apa? 16 darat, 2 darat 16. Okay, 2 darat 16. Tolak. 4 darat 2. 2 darat 4. 2 darat 4. Okay. How about 288? 2 darat 144. Okay. Ha, macam tu. Okay. Ha, you dah nampak idea lah tu. You dah cari dah nombor yang sama. Okay. And then dia akan darab dengan nombor perfect square. 164144, semua perfect square number. Then kita akan splitkan this set 2 multiply with set 16 minus set 2 square root of 4. Kan, sebenarnya kita tak panggil set kalau nombor tu kita boleh selesaikan. Pina senang sebut jugalah set. So we have 16, dia akan jadi apa? 4, betul? Minus 2 set 2. Then we have 12 set 2. So now semua dah sama, set 2, set 2, set 2. Maka you bolehlah tambah dan tolak seperti biasa. So your final answer should be 14 set 2. Yes, 14 set 2. Okay. Boleh. Dapat dah idea tu? Dapat. Okay, good. Okay, kita cuba satu lagi. Mungkin dua lagi soalan. Ada nak tanya untuk example tu? Ada tak siapa macam tak terfikir 288 tu nak guna apa? Tapi sebenarnya idea tu akan datang daripada previous nombor-nombor sebelum tu macam 32 set 2 darat 16, 8 2 darat 4. So it must be something yang darat 2 jugalah. Kalau you nak sama kan? Tu idea boleh dapat daripada situ juga. Ya. Yeah? Yang sebelum-sebelum tu boleh membantu you lah untuk bagi idea supaya you tak ada lah tak ada melalut pergi ambil hal nombor-nombor lain macam tu lah. Kan? Sebab you boleh dah buat juga macam, ya? Yeah? Apa dia? Kalau guna sifir lain tak boleh? Boleh. You boleh je guna 16 darat 9 darat 2 pun dapat juga kan 288 tu. Tapi jangan, dia panjang sikit lah. Boleh je. Okay? As long as you dapat set 2 ni, semua sama ni. Okay? Sekejap kita bulatkan lah. Ni mesti dapat ni. Aduh nak masuk eh. Ni mesti dapat sama. Itu idea dia macam tu. Syarat you dah dapat idea dah. Ya. Saya nak bagi contoh lain. Okay, next. Dia jadi memanjang, memanjang, memanjang lah pula ke bawah ni. Tak apakah? Okay, tak apa. Kita tengok soalan seterusnya. Begini 4 set 3. Sebab simplify ni bukan untuk bukan hanya operasi tambah dan tolak saja, boleh juga darab dan bahagi. 12 divided by set 27. Okey, cuba. Hai tu pula. Salin dulu, salin dulu. Sebentar teacher nak tengok siapa nak masuk tu. Admit siapa nak masuk.
Cuba you ubat dulu sekejap. For set 3 tu kan. For set 3 darab set 12 divide by set 27. Kelas ni bukan wajib ha. Ini memang ada yang request untuk ulang balik set, so teacher buat. Modules yang available untuk join. Kalau you ada hal lain is okay. Teacher tak ambil attendance pun. Dah ada siapa-siapa yang dah dapat jawapan? Ada siapa-siapa yang dah dapat jawapan? Boleh share, beritahu teacher berapa dia dapat? Siapa? Berapa? Dua set tiga. Dua set tiga, okey. Yang lain ada? Lapan set tiga per tiga. Lain? Set. Kalau set ni bagi dulu ke darab dulu? Apa dia? Lepas dah kecilkan ikut number perfect square tu bahagi dulu ke darab dulu? Dia ikut mana-mana yang sesuai. Yang ni dia memang ada konsep tersirat sikit. Sebab tu saya nak dengar dulu jawapan you. Okey, dah boleh eh? Teacher tunjuk. Nanti tengoklah apa you buat eh. Okey, first that yang ni memang dah kita nampak macam dah simplify kan. 4 set 3. But 12, you boleh simplify lagi. Sorry. For set 3 ni memang tak perlu buat apa dah. Then kita darab dengan 12. 12 you tukar jadi apa? Tukar jadi apa? 4 darab 3 lah. 4 darab 3. So we divide dengan 27. So 3 darab 9. Sama macam konsep tadi kan? Kita pilih semua nombor yang sama. Hint dia kat sini because 4 ni memang dia dah bagi dalam 4 set 3. So the rest 12 dan hampir dia ambil 9 darab 2 pula kan. So ambil juga yang darab 3. Sebab itu hint dia kat situ. Okay, so kita nampak kita dah ada perfect square number kat situ. Then we can simplify. Sekejap, kita kena nak membesarkan teacher punya ni. Sekejap. Nak kebawahkan lagi teacher punya whiteboard ni. Okay. So kita boleh simplify. We have 4 set 3 multiply with berapa? 2, is it? 2 set 3 divide by Allah. That 3 set 3. Okay, ni faham eh? Kan? Perfect square ni tidak payah split lah. You all sepatutnya nampak lah kan. Square root 4, square root 9, dapat 2, dapat 3. Okay. Okay, boleh faham kan kita buat macam ni? Dapat tak ahad macam kita buat ni? Dapat kau? Dapat. Okay, sekarang ni kalau you nampak, you jangan excited nak potong-potong macam tu lah. You kena fikir betul-betul. Dan you jangan excited, rasa macam, oh you nak darab. Kalau you darab memanglah set 3 tak. Set 3 dah akan dapat 3. Dan kalau you buat macam tu, apa yang akan jadi? Jawapan kita masih akan ada denominator dia ada set 3. Okay. Contoh saya tunjuk. Adalah tidak mustahil untuk you buat macam ni. Because you nampak, set 3. This one darab. So you tahu dah set 3 darab set 3 akan dapat 3. Betul tak? You nampak kat situ kan? Okay, you pun nampak.
set 3, direct set 3, kita akan dapat 3 kan. Okay, betul, tak salah. Tapi kalau you implement that concept dalam this questions ni, you nak buat solutions dia, you akan dapat macam ni. You akan dapat 8 darab 3, betul? Per dengan 3 set 3. Betul tak? Ada tak yang buat macam ni? Ada tak yang buat macam ni? Yang dia tunjuk ni? Yang dia punya solution yang macam teacher buat ni? Ada tak? Ke tak ada? Tak ada? Kalau tak ada, baguslah. Tak ada? Confirm? Saya. Dia tak ada set 3 kat tepi 24. Okay. Let's say you buat macam ni. Okay, sebenarnya ini you memang boleh cancel lah. So, apa jawapan yang akan dapat? 8 set 3. Okay. So, you nampak okay, fine. This is your final answer. So, selepas you simplify, you tulis macam ni. Okay. Yang ini tidak boleh diterima sebagai jawapan akhir. Okay, something yang you kena ingat, sangat penting, law. Apa panggil? Law lah, syarat. Untuk set ni, jawapan akhir tidak boleh sama sekali ada denominator atau penyebut dalam set. Okay, teacher ulang balik. Jawapan akhir untuk set tidak boleh ada denominator atau bahasa Melayu kita sebut sebagai penyebut ya, dalam set. Maksudnya macam inilah. 8 per set 3. Tidak boleh. Tak boleh. Because this one is something like you macam tak selesai lagi. Okay. So you tak boleh bagi jawapan akhir you macam ni. Okay. So apa yang you kena buat? Okay. Kalau macam ni, apa yang you kena buat? Okay, kalau you nak buat macam ni, it's okay. Tapi you tak, jangan tinggal ni sebagai jawapan akhir. So ingat, you kena darab. So nanti kita akan belajar yang kat sana, yang dekat apa ni? Rationalize nanti. Apa yang you kena buat macam ni? You kena darab dengan set 3. Dia punya denominator, numerator also kena darab dengan set 3. Okay, so barulah you akan dapat 8 set 3 per 3. Okay, this one boleh. Betul. Okay, so atau you boleh tulis 8 per 3 set 3 ni di tengah-tengah. It's okay. Ini satu cara yang you boleh buat. Cuma teacher tunjuk ni because teacher tak nak you tinggal jawapan tadi. 8 per set 3. Tak boleh. Tu tak habis lagi tu. Ya. Sebab ingat syarat untuk set, simplify set, your final answer tak boleh ada denominator dalam set. Itu you kena ingat. Okay. So, ini satu. Okay. But you still, you akan dapat jugalah jawapan dia 8 per 3 set 3. Ni jawapan akhir dia. Supposedly inilah jawapan akhir you. Ataupun, ataupun you terus simplify kat sini. Okay. You simplify kat sini. Terus simplify. Potong had ni lah. Okay. Then this one apa yang you dapat? Terus darab 4, darab 2 dapat 8. So we have set 3 over 3. Okay. Tapi you janganlah piduk. Apa nama? You akan kadang bila nampak semua sama. Oh, you pun excited hampir duk potong. Ada. Janganlah tu nak cancel. Kena faham lah. Bila kita nak simplify atau nak cancel tu mesti jangan orang kata semua nak cancel. Dia ada konsep dia lah. Ya, kena tengok balik. Jadi kat sini dia have two solution. Kalau ada solution yang mudah, you terus cancel 3 ni. Okay. Atas bawah ni. Ataupun you you boleh darab set 3 dengan set 3. Dia akan dapat 3. Tapi you kena darab pula denominator tu dengan set 3. So bila darab, denominator darab set 3, yang numerator pengangka pun kena darab juga dengan set 3 juga. Boleh? So teacher letak all kat sini. Either you buat this one ataupun this one. Ada soalan? Okay, cepat sangat cik cakap. Cepat. Cik tak faham. Ya. Kalau potong tu dia ambil satu je potong. Okay. Kalau dia kuning. Ya, cik faham. Okay, kalau you nampak macam potong, eh betul ke kenapa teacher tak potong dua-dua kan? Okay, kalau you tak nampak macam tu, you buat macam ni. Dia share kan? Dia share denominator sekarang. Sebenarnya kalau buat macam ni.
Betul ke macam ni? Maksudnya macam tu ke? You nak potong dua-dua? Kalau kita, oh tapi dia sebenarnya tak boleh ni. Dia jadi lain pula nanti. Ni tak betul ni. Tak boleh, sorry. Tak boleh buat macam ni. You tak boleh split kan dia. Okay, kita nak tulis cat bentuk lain ni teman-teman. Kejap eh. Okay, sorry bukan nak tulis macam tu. Nak tulis macam ni. Ini kalau bahagi dengan ni, sama lah maksud macam kita tulis satu, Allah kenapa tak keluar? Satu per 3 set 3 hidup darat dengan you macam nak cancel. Kita nampak you macam you tercancel dua-dua kan? Macam tu eh? Ke macam tu kan maksud you? Aisyah yang tanya tadi, Aisyah. Maksud you cancel atas you cancel macam mana you cancel yang set 3 dengan 4 tu juga? Ya yeah, macam tu ke? You buat. Dia sebenarnya tak, dia macam tak habis juga sebenarnya. Kalau you buat macam tu, dia akan sebenarnya dia akan jadi macam ni. Eh? Dia akan still ada set 3 kat bawah tu. Okay? Ataupun teacher bagi satu contoh lain untuk you tengok. Boleh tak? Biar nampak sikit lagi. Boleh tu. Boleh. Contoh lain je. Tak, teacher bagi contoh lain eh. Satu contoh ni tak cukup juga kadang-kadang jap. Kita buat-buat satu kan soalan yang darab bahagi ni. Mana lagi nak tulis? Ya Allah dah ke bawah dah ni. Lagi nampak kecil sangat. Tak mana nak tulis, cuci tulis kat sini lah. Yang ni set lagi lah. Dan sample for tumpang kat sini lah. Okay. Okay, soal apa nak bagi kat you? Okay, sampai teacher fikir apa benda nak bagi. Teacher nak bagi ni dulu sebelum teacher fikir apa benda nak bagi kat you ni. Cuba buat yang ni dulu. Okay, how about this one? Cuba buat ni. Cuba simplify hat tu dulu. 2 set 3 power of 3. Boleh. Ya. Ya. Ini dah nak 3 kali ke? Haa. Macam biasa lah kuasa 3. 2 tu kena kuasa 3. 3 kali. Dua kuasa 3. Dua. Tak pula nak tunjuk kat you lah. Lama ini baru simplify. Tak masuk lagi. Channel eyes.
Dapat apa? Dah dapat apa? Ada yang dah dapat jawapan? Berapa dapat? 24 set 3. Okay, good. 24 set 3. So kat sini so kita akan dapat apa? 8 darab berapa? 3. 3 darab set 3. Darab set 3. Okay, betul ke? Kita kena dapat macam tu. Faham tak kenapa 8 darab 3 set 3? Tak faham Encik. Kenapa kita boleh dapat 8 darab 3 set 3? Dua kat depan tu darab dengan kuasa 3 tu. Okey, dua kuasa 3 betul. Lepas tu? Set 3 darab set 3 dapat 3. Yes, okay. Yang ini, okay tak apa. Siapa yang tak faham, saya tunjuk eh. Yang ini macam kita ada 2 kuasa 3. Okay, and then kita ada kalau you tak nampak, saya tunjuk macam ni. Set kuasa 3 kan? Set 3 kuasa 3. Set 3 darab, set 3 darab, set 3 kan? Kuasa 3, sebab 3 kalilah. Okay, so 2 kuasa 3 kita dapat 8. Set 3, darab set 3, kita akan dapat 3. So kita ada lagi set 3. Nampak tak? Boleh? Set yang sama, nombor yang sama, you akan dapat macam tadi saya tunjuk. Set A, darab set A, akan dapat A. Ha, ya? Konsep tu kena ingatlah. Set A, darab set A, akan dapat A. So, 3 darab 3 akan dapat, set 3 darab set 3 akan dapat 3. Okay, so ini set 3 dia. Dapat 3. So masih lagi ada set 3 satu lagi. So kita pun tulis set 3. Dan barulah kita akan dapat 8 darab 3 tu dapatlah 24 set 3. Boleh? Boleh faham tak? Boleh ada ke ada soalan lagi nak tak? Tak. Faham? Boleh tanya. Ya. Boleh ya? Okey. Okey. And then kita tengok teacher saya kena tunjuk yang kena expand. Okey. Boleh tak? Teacher tunjuk expand. Sekejap. Expand pun you kena simplify juga. Ni example berapa ni? Example 4, example 5. Okay, kau pula yang expand. Cuba you buat 2 set 5 tolak 3 set 2 square. Okay, cuba you simplify hat ni juga. Ni pun sama juga. You kena simplify yang ada bracket ni. Okay, cuba you buat dulu, nanti dia tunjuk. Okay?
Okey, bolehkah? Mana kita buat ni tadi? Allah khabar. Cik. Ya? Jawapan dia dapat dua ke? Dua apa? Satu je jawapan dia. Jawapan dia kena last tu set nanti je. Ada set. Ada set lah jawapan dia tu ada set. Yalah, kita nak pindahkan yang kita buat ni. Tak apa, tak apa. You cuba buat dulu. Sekejap, ini tak boleh tak sini ni. Ni tak sini jauh sikit. Sekejap. Kita tunggu you obat sekejap. Ada siapa-siapa yang dah dapat? Boleh share jawapan you? Ada yang dah, apa nama ni, dah dapat jawapan? 38 tolak 12 Okay. Okay, yang ini USPM macam biasalah sebenarnya. You expand sebab air kuasa 2 ni, so kita akan expand macam biasa. So kita tunjuk lah. Tak, cuma kena careful sikit ni sebab dia dah banyak set kat situ lah. Dan you kena darat 2 kali. Ini biasanya kadang-kadang you tahu nak buat tapi careless lah. So berhati-hatilah bila you darabkan tu. Okay. And then this one SPM macam biasa lah. Darat satu-satu. Okay. Tengok eh. Teacher buat. Kita daratkan ni dulu. 2 set 5. Darat 2 set 5. So kita akan dapat berapa? 4 darat 5 kan? Sebab set 5 darat set 5 dapat 5. Okay. And then kita akan dapat apa? Tolak 2 set 5 darat dengan 3 set 2. So kita akan dapat. Dapat 2 darab negatif 3. So akan dapat negatif darab dengan set 2. Boleh darab eh. Darab nombor dalam je lah. So akan dapat set 10. Okay. So kan ni dapat 6 set 10. Okay. Ni kita darab ni. Dengan ni. And then sekali lagi. Sama juga. The same thing sebenarnya. So 6, 6, 10. Okay, and then last kali negatif 3 darab negatif 3. So kita akan dapat positif 9. Set 2 darab set 2 kita akan dapat 2. Ha, macam ni. So kena berhati-hati. Okay, berhati-hati. Biasa mungkin you boleh buat tapi dia mungkin boleh careless lah kalau you tak careful. Kalau buat cepat-cepat, kira cepat-cepat sangat kan. Ha, so tolong berhati-hati. Then kita akan dapat 20. This one sama ni macam konsep light kan. Sama. So kita akan dapat negatif 12. Set 10. Tambah 18. So kita akan dapat 38 tolak
12 set 10. Okay, so you boleh tinggal jawapan you macam ni ataupun you boleh juga kalau you nak factor lah kan. Sebab kita ada 38 dengan 12 ni. So you boleh juga kalau you nak tulis 19 kalau nak buat lah. But it's okay je. Ya, tak, this one pun dah okay. Okay. Boleh? Boleh dapat tak yang tu yang lain-lain tadi? Boleh. Boleh. Okay. Okay, so yang ni insyaAllah mungkin boleh. Ni aku apa dah ni? Aku 10 dah. You all nampak aku apa ni? Ke kita masuk yang ni? Boleh lah, jasa yang ni nanti tengok balik. Kita akan bagi, kita akan bagi all soalan nanti. Untuk you cuba. Okay, jasa next kita tengok nak yang ni lah. Rationalize kan? Eh? Rationalize denominator yang kena datang conjugates tu. Ni yang nombor 2. Jadi kita dah tengok, so far kita dah tengok how to simplify, beberapa contoh kita bagi. Okay, next kita tengok yang the next one, macam mana nak rationalize denominator. Rationalize denominator ni sebenarnya bila ada set as a denominator, okay. So kita tengok contoh yang pertama. Kita ambil contoh mudah dululah eh. Sementara kita dah tunjuk dekat you all tu. Let's say kita ada 4 divided by 4 over 3 set 2. Okay. So kalau macam ni memang sebenarnya kita tahulah ini masih boleh di simplify macam tu lah eh. You can simplify. Dia biasanya rationalize the denominator and simplify. So apa yang kita kena buat, kita akan darab dengan apa nama set yang sama dengan bawah tu. So you akan dapat 4 over 3 set 2 akan darab dengan set 2 atas pun darab dengan set 2 darab. Okay. So the purpose that kita darab ni because kita nak hilangkan set di denominator tu. So kita akan dapat 4 set 2 over 3 times 2. Okay, so this one you can simplify. Then you akan dapat berapa? 2 set 2 over 3. Macam tu lah, ini yang mudah lah, yang simple sangat. Okay, so you darab je. Kalau kat sini set 3, so you kena darab dengan set 3. Denominator and numerator juga kena darab the same thing, benda yang sama. Okay? Teacher, yeah. Teacher. Ya. Yeah. Yang darab tu ambil set 2 lah. 3 tu tak perlu. Oh, tak perlu. Sebab kita nak buang set ni je. Tu 3 tu biar je lah. Ya? Dia tak efek apa pun. Okay? Boleh? Boleh. Okay, ni kalau yang macam, I thought this one is quite simple. Sebab dia tak ada tambah tolak kat bawah tu kan. Okay, kita tengok kalau dia ada tambah tolak. Let's say we have 2 over 3 set 2. Macam ni. Ini kalau dia ada tambah atau tolak. So kita akan darab dengan conjugates dia. Conjugates dia mesti basically nombor yang sama tapi operasi dia berbeza. Kalau tambah dia akan darab dengan tolak. Kalau tolak akan darab dengan tambah. So this one akan dapat 3 plus set 2. Numerator also 3 plus set 2. Dia kena tukar. Tukar sign, tukar tanda. Kalau tambah, you akan darab dengan tolak. Kalau tolak, kena darab dengan tambah. Okay? Kenapa kita tak darab dengan nombor yang sama? Sebab kalau kita darab nombor yang sama, dia tak akan habis cerita pun. Dia akan masih lagi ada set. Okay? Kalau you nak suruh teacher tunjuk, boleh jugalah teacher tunjuk. Kalau kata teacher kenapa kita minta tadi kita darab dengan set 2, kenapa hari ni kita tak darab dengan 3 tolak set 2 juga? Sebab kalau kita darab juga benda yang sama, dia tak habis cerita pun dia akan jadi macam masih lagi ada set tu. Okay, but this one kalau kita akan darab tanda yang berbeza, konsep dia yang you belajar masa low form lah. Kita ada A tambah B darab dengan A tolak B. So hasilnya apa yang kita akan dapat adalah A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay.
Ha, ni kita akan guna konsep ni. Okey? Dia akan dia stop kat situ. Sebab kita nak buang set ni. Sebab tu kita kena darab dengan tanda yang berbeza. Okey? Boleh tak? Boleh. Okey, next. So, can you just darab dia akan dapat 2. 3 tambah set 2. So, this one yang bawah ni, dia akan dapat macam ni. 3 minus set 2. Darab dengan 3 plus set 2. Okay. So sekarang you nampak dah pattern dia kan? You kena guna yang ni. Yang kita buat ni. Nak guna konsep yang sini. Untuk denominator ni. Okay. So apa yang kita akan dapat. Yang atas ni boleh lah kalau nak expand. Ha? Kalau nak expand lah. Kalau tak nak pun. Biar je lah macam tu. 3. Sorry. You have 2. 3 plus set 2. So this one ni yang bawah ni you akan dapat. You darab je 3 dengan 3. So you akan dapat 9. Tolak. Set 2 darab set 2 akan dapat 4. Betul? Set 2 darab set 2 kita akan dapat set 4 lah kan. Ataupun kita set 2 darab set 2 tu akan dapat 2 lah. Tak payah dapat set 4 lagi. So akan dapat 2. Okay. So kita akan dapatlah 2 darab 3 plus set 2 over 7. Nah. Ni hasil dia yang akan dapat. Ha, atas tu tak payah duduk darab balik. Kalau biar je lah dia dah macam dah simplify dah macam tu. Macam ni yang you akan dapat. So you tak akan dapat jawapan akhir yang ada set lagi. Boleh tak? Ini yang kita darab dengan conjugate. Okay. Ni yang dipanggil rationalize. Means that rationalize tu maksudnya kita darab dengan conjugate. Okay. And then kita simplifykan dia. Bolehkah? Boleh je. Okay. Cikgu rasa kita nak bagi satu soalan. Panjang sikit lah kot. Satu soalan panjang sikit nak tengok you cuba buat. Ada soalan betul Yang ni tak ada soalan boleh buat Kita cuba satu soalan panjang sikit. Oh boleh tulis lagi kat bawah ingat tak boleh dah. Okay ni kita bagi masa sekejap. Ni last lah. Kita pun tak mahu panjang-panjang. Siang kat yo. Besok dah ada kelas pula. Pagi. Kan besok kelas apa pagi? Kelas Kamila? Mat. Okay kita bagi satu soalan. Ni last lah. Ni last. 21 plus 5. Divide by 1 minus 5. Plus. Okay. Okay. Cuba buat. Ni yang mana you, dua-dua you kena darab dengan conjugate. This side kena darab dengan conjugate. Other side pun kena darab dengan conjugate juga. Okay, cuba buat sekejap. Cik tunggu you buat sekejap. Panas kan?
orang yang masuk ni sebenarnya? Tiga. Boleh buat? Boleh ke buat? Dia tak pun kalau you tak nak ada dua sebenarnya macam dia ada silang je sebab atas bawah tu benda yang sama ni. Ni sebenarnya senang je soalan sebab dia is something like macam you tak payah pun nak darab dua-dua tu, you terus darab je sebab dia sama je. Satu tolak lima set lima, satu tambah set lima sebab you memang nak kena buat macam tu kan. So you darab je. Nampak tak? You nak buat apa? You nak buat macam mana? Sekejap. Ni sebenarnya sebab kita ni sama. Eh? So you boleh buat macam ni je. So it's something like you boleh, this one you boleh buat cross multiplication. Ya? Eh? Buat cross multiplication. So this one you akan dapat 1 plus set 5 ni darab dengan konsep darab silang, ingatlah konsep darab silang tu. Eh, 3 pula. And then we have ni. Patutnya kita tulis je, tak payah pergi duk buat macam tu lah. Tak apalah. Takut you tak nampak, so kita tulis dulu. Satu tolak 5 ni darab ni kan? Ni darab ni. Tu hak bawah kita boleh darab kan? Sebab dia sama je ni. Okay. Semua ni over y minus 5. Eh. Sebab kat bawah ni memang sama. Kalau macam dia punya denominator berbeza, dia kena darab set satu dengan conjugate. Okay. Okay, so apa yang akan dapat? Satu tambah. Saya simplify tidak ke? Nampak tak kata macam ni. Dua set lima. Ni kita expand lah. Nanti expand satu-satu. Tambah lima. Okay, this one pula. We have plus 1 minus 2 set 5 plus 5, is it? Plus 5. Semua ni over dengan 1 minus 5. Nanti you tengok eh, you compare jawapan you dapat tak sama dengan teacher. Kalau tak sama, you tak ada sangkut ke mana-mana, you boleh tanya. Okay, this one kita akan selesaikan 1, 5, 6, 7, 7 tambah 5, 12. Okay, kita ada 12. 2 set 5 tak ada 2, 2 set 5 habislah tak ada. So kita akan bahagi dengan negatif 4 lah, senangnya soalan ni. So dapatlah negatif 3. Dapat tak? Dapat tak? Dapat tak negatif 3? Rupanya nak bagi hak susah tapi bagi hak senang pula rupanya. Tak apalah, nanti soalan latihan kita bagi kat you all tu ada yang you kena. Teacher, teacher yeah? Scroll atas sikit teacher. Nak screenshot. Tak tahu. Tu tak dapat penuh ni sebab teacher tu. Nanti saya kecilkan. You dapat full semua. Okay teacher. Okay, ada nak tanya tak yang soalan ni? Yang ni kenapa kalau kata teacher, kenapa teacher dalam conjugate? Sebabnya dia punya denominator dia tu dah something like benda satu bentuk dia sama. Cuma dia dah macam conjugate each other. Okay. Conjugate antara satu sama lain bila kita buat cross multiplication tu. Ada nak tanya? Tak ada. Okay, ya.
Yang dalam kurungan tu expand dulu kan? Ya ni. Atas ke bawah? Atas. Dua-dua atas bawah tu expand dulu baru dapat jawapan yang 1 tambah 2 set 5 tu kan? Yes. Expand dulu. Expand macam Titi tunjuk tadi. Dia sepatutnya akan dapat 1 tambah set 5 tambah set 5. So Titi terus combine ni set set 5 tambah set 5 dapat 2 set 5 macam tu. Sama jugalah macam ni. Ya. Terus teacher terus selesaikan dapat negatif 2 set 5. Kecikkan, kecikkan, kecik, kecik. Lama kecikkan pun tak nampak juga. Mana ni? Inilah. Nampak ke kalau you screenshot yang ni? Inilah keseruhannya yang kita belajar malam ni. Bolehkah? You all kalau nak screenshot boleh kan? Depa screenshot ni je kan? Handphone pun tak ada. Kalau ada handphone boleh. Mana handphone? Boleh lah. Tak amin kalau macam dura nak ni. Boleh dah screenshot dah. Ambil semua hak ni lah yang kita terang kat you all. Dah je. Dah screenshot. Dah? Okay. So. Boleh dah kan tercapai ke objektif kita malam ni untuk you faham balik konsep set tu. Untuk ingatkan balik you pasal konsep set tadi. Dua je. Sekarang ni teacher cuba nak kalau lepas ni kalau kita buat revision kelas pun teacher akan cuba supaya you tak nampak apa-apa yang you belajar sebelum ni nampak banyak sangat. Macam mana you ingat teacher ada terang kat you hari tu kan masa cuti tu yang teacher buat sampai lah seminar yang satu batch tu yang teacher terang pasal differentiation tu kan. So teacher cuba nak supaya you tak nampak konsep tu terlalu banyak benda yang you kena ingat. Kadang-kadang bila kita fikir banyak sangat benda kena ingat you akan rasa macam pressure juga. So teacher try to kata ringkaskan supaya okay macam set dua je konsep you kena tahu. How to convert to the single set atau simplify. Teacher dah bagi dah hint tadi cara dia. Dan juga how to rationalize and simplify the denominator which is that we have to multiply with the conjugates. Okay, dan you kena faham lah apa maksud conjugate tu. Okay, boleh lah. Tapi mungkin you faham apa yang teacher terang malam ni insyaAllah kan. Nak lebih faham, you kena buat soalan. Sekejap, teacher nak save ni dulu. Nanti teacher share balik dekat apa, kat group kelas teacher supaya diorang boleh share kat you. Sekejap. Okay, and then untuk soalan tu, you all ada group satu best ke? Huh? Form 5 you all ada group 1 best tak? Kita tak ada? You all tak ada group form 5 ke 1 best? Ada. Kalau ada nanti soalan ni teacher share kat group teacher. Nanti seorang tolong masuk dekat group best eh. Ya teacher nak bagi jawapan supaya you confident sikit buat. The form 5 tolong lah nanti ada satu ada certain time that nah, bila you buat soalan teacher tak akan bagi jawapan sebab teacher sebenarnya tak suka bagi jawapan pada student bila you buat sebab nanti you tidak membina keyakinan diri dan you tak praktis macam mana feel untuk jawab soalan yang tak tahu jawapan. Kalau you terlalu bergantung, oh nak tengok jawapan, nak tengok jawapan, ia tak membantu you dalam peperiksaan SPM ataupun trial. Ada masa, it's okay, buat je dan kena confident lah dengan apa yang kita buat. Kalau asyik nak tengok jawapan je, you kan macam, oh teacher jawapan tak ada ke jawapan tak ada. Ada masa-masa tak perlu pun. Ya. You kena betul-betul confident buat apa yang you buat tu. And then you dah buat barulah boleh tengok. Last kali barulah boleh. Bila discuss dengan cikgu-cikgu you baru tengok jawapan. Teacher, kalau teacher share dalam group mate form 5 ni cik? Teacher tak ada lah dalam group mate form 5. Okay. Kita faham. Tu yang cikgu Max you buat dia buat satu batch eh? Ataupun macam ni tak apa nanti teacher bagi dekat cikgu kelas you supaya cikgu kelas you masuk kan? Boleh. Teacher bagi jawapan nanti cikgu buat eh. Boleh jawab soalan teacher ni yang teacher bagi ni insyaAllah lah you dah faham lah set tu.
Esok malam jadi ke Aisyah? Aisyah, Aisyah boleh ke siapa? Aisyah siapa ni? Ya. Boleh ke kita buat esok yang kita kata nak buat untuk log pula? Boleh. Ya. Yeah. So, besok siapa nak join kita nak buat untuk log pula eh. Tapi log tu je rasa macam panjang sikit lah. Okay, ni jawapan dia. Okay, nanti teacher share dekat cikgu kelas masing-masing tu supaya dia boleh share kat you. You cuba buat. Tolonglah you buat. Dia tengah cakap teacher ni, you buat dan tengok dapat tak jawapan. Okay, kalau ada yang nak tanya nanti you PM teacher, PM you punya cikgu-cikgu admit pun okay. Tanya. And then make sure you buat semua ni 6 soalan je. So teacher sini dah merangkumi semula. Eh? Dah merangkumi the whole concept for cert. Dia ada satu soalan problem solving. Bolehlah satu cuba. Okay. So untuk kelas malam ini itu sahaja. Okay. So thanks for those yang join my class. From other class. Okay, ni sebab my class request. Ada beberapa orang request untuk buat tajuk ni. So teacher pun buat. Okay, teacher tak nak lah macam buat tetapkan sebab